Lalu ni kan. Okay, I think this one is better. Macam tinggi sangat pula but it's okay. Alright, hari ni aku nak buat video about kemarin aku baru balik daripada Sudan and aku guna flight Emirates. Just to find a way to you till then. I've been running from it, tired of running from it, scared of feeling something now, stuck and trying to get up out of this hole. I tried to be strong, I tried to make it work, but I've been feeling too numb. Skies are bleeding on me, why'd you leave me lonely? Feeling witness stony now, stuck and wonder where I ever went wrong. How could I be strong? I'm fighting for your love. I can't wait for you to come my way. I've been far away, but I'll keep running just to find a way to you till then. I don't see light in your love anymore. There ain't no reason I'm going to fall. I don't like feelings and feeling like running for something and feeling so out of control. I know that the feelings are gone. I'm spending so much time alone. I'm hoping you pick up the phone and ring me when you wanna stay overnight. My shoulders right, my baby is all that I want, and I play them all my favorite songs. That lady is my favorite one. I can't wait for you to come my way. I've been far away, but I'll keep running. Hari ni aku nak buat video about Travel Hygiene Kit from Emirates Flight and Embassy Malaysia Khartoum. Flight Emirates ni dia menjagalah dia punya customer and dia punya penumpang, which is dia bagi satu this one is Travel Hygiene Kit. Dia bagi, tapi aku tak buka pun. Bukan aku yang buka, tapi aku tak buka sebab aku dah bawa siap-siap aku punya my own stuff lah, hygiene semua tu. So macam bawa lebih lah, sarung tangan tu around 8 sarung tangan kan, 2 untuk macam 4 pasang sarung tangan. So aku bawa, lepas tu bawa mask around 3 ke lebih macam tu. And aku bawa juga hand sanitizer. So aku tak perlukan dalam this one. So bila dapat ni aku simpan. So aku teringat macam nak buat video, tak tengok apa yang Emirates bagi dalam ni. Padahal Emirates dah tulis dah kat depan ni apa yang ada tau. Tapi biar. So masa dekat Emirates nanti, bila dia bagi benda ni, kita daripada Sudan tu, before kita nak fly, before kita nak fly, masa kita fly tu dia edarkan. And benda ni perlu dipakai masa kita dah sampai dekat Dubai nanti. Dekat Dubai memang diorang jagalah, diorang punya hygiene tu diorang jaga. After ada penumpang yang fly daripada boarding punya tempat tu kan, diorang akan sanitize balik kerusi-kerusi semua tu. Okay, this one, Travel Hygiene Kit. Mana nampak tak? Right, press ni, Travel Hygiene Kit. Okay, now let's open it. Okay, tak nampak macam kita nak buka. So dalam ni dia ada okay, alright, okay. So dalam ni, dia bagi mask. Okay, this one. Okay. Alamak, sama je macam mask kat mana pun. 4 layer protection system. I'm not sure dia dalam ni pun sama juga. So dalam dia ada mask. Dia bagi dia bagi 2. So ada 2 mask dalam ni. Okay, mask. Satu mask. Okay.
masukkan balik. Membazir, kita nak membazir. Oh, tapi kan this is I think macam beza sikit daripada, tak tahulah, saya lama je. Tapi macam dia tebal sikit. I don't know. Tapi this one is 4 layer mask. Sama je kot. Okay. Actually hari tu masa dekat Sudan, I ada argue lah. Not argue lah. Tapi macam macam dengan kawan-kawan lah kan. So macam apa ni, duk argue mana satu biru, mana satu yang boleh pakai, macam biru kat luar ke, putih kat dalam ke, ataupun putih kat dalam ataupun biru kat luar. Sama je. Sekejap. Biru kat dalam ataupun putih kat luar. Betul lah. Okay, lepas tu duk argue sebab I masa tu macam faham, aku macam faham hari tu it's supposed to be biru dekat luar and putih dekat dalam. Tapi yang tersilapnya aku pakai biru dekat dalam, putih dekat luar. I macam argue benda tu, tapi I yang tersilap. So macam malu jugalah member kan. So macam tak apalah, it's okay. So this one is mask. So second, and another thing is aku also ada, oh okay, hand sanitizer. Oh dia kecil je macam, sorry lah korang tak nampak, tapi aku still nak buat video juga. So macam ni, hand sanitizer dalam plastik kecil je, comel je hand sanitizer. This one kecil macam ni. Tapi I want open it besar sebab macam membazir. Sama je macam mana cara nak use it. So ada hand sanitizer. So next, this one ada sarung tangan. Dia bagi 2. So iPad ada 2 lah. Oh okay, dia bagi 2 size tau, I think. Sebab sini tulis dia, okay, first this one and second this one. Okay, right, 2 ni. So this one kat sini dah tulis L and this one is tulis M. So I think dia bagi 2 size sebab mungkin ada yang tangan besar, ada yang kecil. So dia bagi size M and dengan size L. So biru punya, memang biru. Dekat airport Dubai pun kebanyakan yang staff-staff dekat Dubai pun semua pakai yang warna biru. So kalau aku hari tu aku pilih warna putih, tapi as long as benda tu sarung tangan, dia tak ada nak tolak ke apa, dia terima je lah. Aku macam risau jugalah kalau macam masuk bukan pakai warna biru, aku tak ada nak, tak boleh masuk ke benda kan. So macam pakai je warna putih, still sama boleh masuk juga. So this one. So ada sarung tangan 2, size L dengan M. So yeah. Okay, last this one. Ada 2 benda. Mana? Alright, hand sanitizer. Sama juga, hand sanitizing. Yang wipes punya. And this one ada 2. So basically semua barang dalam hygiene kit ni semua ada 2 benda. Okay. So hand sanitizing yang wipes punya pun ada 2 juga. Kat sini hand sanitizing dia tulis hand sanitizing antibacterial wipes. Clean and sanitize on the go, perfect size for all purpose. And ada satu je wipe ni, single use only. Okay. So ada this one also, and this one ada ni. So ada 2 wipes hand sanitizing and 2 sarung tangan and also satu oh no lah, actually hand sanitizer gel ni yang cair tu ada 3. Oh yang ni je yang nombor ganjil. So ada 3 hand sanitizing gel, 2 sarung tangan, 2 hand sanitizing wipes, and also ada 2 apa ni, mask. Okay, mask. So that's it. Tu je. It's cute. Dalam ni macam bekal makanan pun ada. Okay, this one. So kita masukkan lagi. So yeah, that's it for that. Okay. But okay, bukan Emirates je bagi. Before kau orang fly tu, Embassy Malaysia dekat Khartoum also give us some of hygiene kit macam ni juga. But I tak buka juga, same. Sebab I already kan macam I said tadi lah, I dah bawa sendiri daripada my rumah. Sebab Persatuan Mahasiswa Malaysia kat Sudan, I promote setiap tahun. Okay, sebab sebab Persatuan Pelajar kita orang dekat Sudan also bagi juga benda-benda tu lah, bagi hand sanitizing, mask, also dengan
sarung tangan. So memang kita orang ada banyak gila stok dekat rumah kita orang sebab persatuan bagi banyak, so embassy pun bagi banyak before tu. So. And also that, wait, ni. Ta-da! Okay. This one is hygiene kit from Embassy Malaysia Khartoum. Diorang pun bagi juga dekat student yang balik. And so I pun tak buka juga yang ni sebab sayang. So I rasa macam both of hygiene kit macam comel. So macam I tak nak buka, sayang sebab I dah ada dah. So I keep it. Okay, let's go buka. Okay. Dia bagi dalam sabu surat tau. Embassy Malaysia Khartoum, Embassy of Malaysia Khartoum dia bagi dalam sabu surat. But I can feel it sebab dia macam tebal sikit. So I know lah period dalam kan. So jom buka. I akan guna bila perlu nanti. Sebab sekarang I tak perlu, so I tak nak guna. And I just nak simpan dalam bag dulu. Okay. So. Oh, okay. Dia bagi mask dengan tisu. Okay, wow, banyak tu mask. Tada! Okay. Okay, tak ada. Tu je. Dua je. I dapat mask. Also, I dapat tisu for wipes nanti. Kan? Embassy Malaysia ada bagi juga before ni lah. Diorang dah bagi bekal apa ni? Hand sanitizing. Banyak lah kita orang berbotol-botol. So, memang kita orang bawa yang Embassy Malaysia bagi tu. Also yang persatuan bagi juga dekat, so kita orang bawa sekali lah masa kita orang fly. So memang dah ada. So Embassy Malaysia just bekalkan kita orang mask. Okay. Also mask pun banyak dekat rumah. Mask I pun yang I beli sekotak pun banyak juga kat rumah. So I bawa itu je. Also this one is cute. Okay, I don't know why it's cute. So ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5. Ada 5 mask daripada Embassy Malaysia. Thank you so much. Also this one, tissue cute-nya. Okay, dah. That's it, tu je. Done. Okay, tu je video untuk kali ni. Thank you for watching and tolonglah like and subscribe kat my YouTube channel. Okay, bye.